Hai, Assalamualaikum Super Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Abang Din, Alhamdulillah. Allah berikan kesihatan untuk rakam video hari ini. Video unboxing barang terbaru daripada GSC dan Monster. Okey, ni Boboiboy Fusion. Nama dia Jom Tengok Wayang. Okey. So kita nak tengok dia punya kotak, lepas tu kita nak tengok macam-macam lah tentang benda ni. So, yalah, dan juga kita nak unboxing lah, nak keluarkan Boboiboy dalam daripada kotak ni. Okay, tapi sebelum kita unbox anything, abang nak pesan dulu kepada semua untuk tekan butang subscribe. Okay, subscribe ke channel Sifudin. Kita nak try dapatkan ke 10,000 subscribers sebelum tahun 2023. Kita ada like 2 bulan, November dengan Disember. So kalau korang boleh subscribe ni, sangat membantu. Terima kasih banyak-banyak. Jom kita mulakan dengan video. Alright, jom kita tengok dulu kotak dia macam mana. Okay, alright, kita ada kotak ni. Rupa dia macam ni lah. Boboiboy Jom Tengok Wayang. Okay, ada tulis JC dengan Monster, dan ada Boboiboy Frostfire. Dan dekat atas dia ada tulis GSC. Okay, dekat tepi ni ada gambar Boboiboy Jom Tengok Wayang ni. Tapi ada satu, okay, ada satu siluet dekat sini. So kalau kita tengok betul-betul siluet ni, abang rasa ini adalah siluet Mekamato. So tak ada lagi filem Mekamato akan keluar. So abang rasa kita akan dapat benda lebih kurang sama tapi Mekamato. So that's interesting. Alright, belakang dia ada tulis GSC. Dan kemudian tepi dia ada macam ni, gambar ni macam ibarat dia dorang tengah tengok wayang. Dan sekali lagi ada siluet dekat belakang tu, siluet Mekamato lah. So itulah dia kotak dia, dan bawah ni tak ada apa-apa lah. Okay, so sekarang masa untuk kita buka. Alright, so abang akan guna pisau ni. Berhati-hati di jalan raya ni kepada adik-adik yang nak buka ni, guna pisau. Abang, sebabnya abang nak guna pisau ni sebab dia kemas sikit lah kan pakai pisau. So jom kita buka. Alright, ini telah dibuka. Alright, so jom kita buka kotak ni. Nice. Ooh, okay, so dalam dia memang warna kuning. Interesting. Okay, kita keluarkan. Okay, dia ada plastik ni. Dan tada! Okay, so inilah dia Boboiboy Frostfire. Right, yang duduk di atas wayang punya kerusi. Okay, very very nice lah. Okay, cantik. Okay, I like this. Sebelum kita tengok tu, kita tengok dalam kotak dia dulu. Tak tahu lah nampak ke tak dalam kamera ni, but like abang cuba bagi nampak kan. Okay, dalam kotak dia macam ada warna macam bintang-bintang dalam dia. Okay, macam apa tu, wayang punya kapet lah. Okay, saya okay, itu je lah. Dah pasal untuk kita tengok Frostfire ni. Yang lain boleh ke tepi je. Frostfire. So dia ada dia punya plastik ni. Apa yang kita perlu buat? Kita just tarik lah daripada plastik. Oh, okay. So dia boleh cabut. Frostfire ni boleh dicabut daripada Crusader. So ini adalah rupa Frostfire. I don't know if you can see it. I'm just point out dekat camera. This is my first time buat setup ni. So memang it's like a bit confusing. Okay. But there you go. Ini adalah rupa Frostfire. Right, okay, dari belakang dia, okay, it's okay in terms of detail, okay lah kan, but macam warna dia Frostfire bukan warna lain, bukan warna putih kot rasanya, warna dia macam orange kot, kuning ke, so but yeah, it's fine. Ada kita keluarkan dia punya kerusi juga. Oh my god, okay, so there you go, kita ada kerusi dia juga. Alright, abang rasa dia sangat awesome, tahu tak kenapa? Tahu tak kenapa dia sangat awesome? Sebab dekat kerusi ni, kita tengok betul-betul, dia ada tulis Boboiboy. Okay, dia ada tulis Boboiboy. That is awesome. Dia ada tulis Boboiboy. Dan, oh! Dan kerusi dia rasa solid tau. Kerusi dia sedap macam, okay, bukan rasa macam plastik murah lah. Okay, I like the fact that it feels like a solid, kerusi yang solid. So, kita boleh letak Boboiboy dekat sini. And now, Boboiboy wouldn't fall. Okay, kita terbalikkan pun, dia tak jatuh. There you go. Boboiboy Frostfire. Okay, so kita letak dekat bawah dulu. Jom kita buka yang lagi dulu. Seterusnya, kita akan buka Glacier. My favorite fusion. Let's go. Right? Abang macam happy sangat bila tengok ada fusion. It's like, it's a dream come true lah kan.
for me is a dream come true. Alright. Alright, Fusion. Harap-harap depan ni ada Figura Fusion. Jom kita buka. Okay. Nah, kotak dia kita dah tahu apa kat dalam kan. So, kita sekarang fokus on dia punya Bobo Boy sahaja. Tada! Okay, Fusion is out, my friend. Fusion is out. Fusion dah keluar. I mean, Glacier. Fusion datang. Glacier lah. Fusion tu sebab Fusion. Right. Kita nak keluarkan sekaligus boleh tak? tak boleh. Okay. Kita keluarkan sekaligus. Alright, so abang rasa kerusi dia sama je kot. Okay, kerusi dia sama je. For the most part, ada tulis Bobo Boy dekat sini. Okay, so there's not much to do other than yes. But, kita nak tengok dia punya Glacier. So, Glacier dia, pada pandangan abang, dari segi warna is beautiful. But, dia punya tangan ni macam inaccurate lah. Okay, dia macam tak cukup detail. Okay, kalau dia buat sikit macam color-color merah-merah, orange-orange, it's like a lot better. But you know what? It's fine. Then, the best part is that dia tengah pegang popcorn. It's a GSC popcorn, by the way. Okay, GSC popcorn lah, warna kuning. Okay, kotak GSC. Lepas tu ni dia punya rupa dari atas, topi dia, dan ini dari belakang dia lah. Okay, yeah, itu dia rupa Fusion Glacier. Cakap Fusion je, it's Glacier. Yeah, it's beautiful. It's beautiful. I like it. It's my favorite. Okay, senyuman yang manis daripada Glacier. Tak pernah tengok Glacier macam ni. Alright, so apa yang kita buat sekarang, kita pakaikan, kita letak dia kat tempat dia. Okay, and kita boleh gabungkan. It's happening. It's happening. Okay, it's happening. Tada! Okay, so it's like a set now. Boom, it's beautiful. I like it. Oh, this is so awesome. Okay, abang memang suka sangat. Abang memang suka sangat, okay. Nampak? The fact that abang boleh buat macam ni, dia tak jatuh. Okay. Dia dah connected macam ni. It's amazing. It's amazing. Alright. Kita ketepikan dulu sebab kita nak buka yang terakhir untuk kali ni. Sebab kita akan ada depan ni. Akan ada lagi. Kita nak buka Supra. Okay. So, there you go. Supra. Very nice. Very nice. Jom kita buka kotak. Okay. Dan tada. There you go. Supra. Inilah dia rupa dia di luar kotak. Dan jom kita keluarkan dia. Kita cabut Bobo Boy dulu dan keluarkan kerusi. Macam biasalah. Okay. So seperti biasa, kerusi dia macam ni. Okay, dia punya setup memang macam ni lah. Kat tepi ni ada macam satu hatch. Belah sini untuk connect. Untuk dapat itulah supaya dicocok. Belah sini untuk menyocok. Dan ini dapat dicocokkan lah. Begitu gitulah. Okay. Dan kerusi dia memang macam kerusi dalam panggung wayang JSC yang original JSC lah. Abang punya panggung wayang JSC yang dekat tempat abang ni, dia apa tu? Asalnya bukan JSC. Sebab tu dia lain sikit. Alright, kita nak tengok Supra pula sekarang. Alright, there you go. Ini adalah Supra dari depan. Okay, Supra yang menunjukkan screen. Okay, tapi abang interpret dia cakap, Allah yang satu. Okay, so Supra tengah pegang popcorn. I kinda wish the popcorn is like ada black strip dekat popcorn ni. So, it's JSC popcorn. But you know, warna kuning tu dah cukup JSC, I guess. And then, Supra punya senyuman. Agak out of character, but you know, it's fine, whatever. Okay, dari segi warna, I think it's good looking. And then from details, ada details, it's fine. Okay, honestly macam abang cakap tadi, abang macam nitpick lah sikit. Okay, sebab abang rasa macam details ni tak terlalu like very, not very detailed lah. But at the same time, it doesn't really matter lah. Sebab akhirnya bila dia jerit dalam satu set, orang tak tengok sangat pun details. But yeah, this is how Supra looks like. So sekarang ni, kita boleh connectkan dia punya kerusi. So abang nak connectkan kerusi dulu, baru abang nak connectkan yang lain-lain lah. Like this is how I do it. I put it like backwards first. Okay. Kerusinya is connected, my friends. Kerusi is connected and I'm going to connect my Supra. And it's done. Boom. Shakalaka. Betul. There you go. Ketiga-tiga Bobo Boy Fusion dah siap. Okay, abang tak tahu korang nampak ke tidak, but like
I'm showing off whatever I can show. Dah, there you go. Itulah dia ketiga-tiga Bobo Boy Fusion punya set daripada JSC. Jom tengok wayang. Okay, it's beautiful lah my guy. It's beautiful. Look at it. Okay, belakang ni ada tulis JSC. Bobo Boy perasan, belakang ni ada tulis JSC. Okay, depan ni ada tulis Bobo Boy. And then you have this. And we have another one lepas ni mungkin. So, kita boleh connectkan yang keempat ni. Letaklah Mega Mato. Which is awesome, okay? Amato Boy fans will be crazy about it. But there you go, inilah dia. Ketiga-tiganya sekali serentak. Abang pegang sebelah tangan je sebab memang dia connected. Dia like, dia ada hinge dia. Okay? Alright, so this is it. Okay, itu sahaja abang punya unboxing untuk these three things. It's a good looking thing. Okay, beli ini harga dia RM68. Tapi korang bukan hanya dapat tiga ni, korang akan dapat popcorn dan juga dua air. Okay, satu kotak popcorn dan juga dua air. So, you know what? It's not a bad deal. Harga dia RM68, dapat semua tu. Okay, popcorn satu, air dua, and then dapat benda ni. And then tak lama lagi kita akan dapat yang ketiga, macam dekat yang keempat ni, macam dalam kotak ni. Kita akan dapat, I think this is Mega Mato lah. Memang dari segi, dari rambut, dari posing, it's Mega Mato. Sebab Mega Mato movie pun nak keluar pada 8 Disember nanti. So kita sepatutnya akan dapat something from Mega Mato. And this is like GSC dengan Monster. Abang rasa kita akan dapat benda lain juga. Okay, yang Monster keluarkan khas like figura or something. Kita tengoklah macam mana. Alright, abang tak nak panjang-panjang sangat. Kita tamatkan video dekat sini. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang menonton video sampai tahap ni. Korang semua memang legendary. InsyaAllah esok kita akan cerita pasal benda tu kat belakang tu. Okay, spoiler review untuk Bobo Boy Galaxy musim 2 isu 23. So siapa yang berminat nak tahu tentang Bobo Boy, okay, update yang terbaru Bobo Boy, okay, Mega Mato, Ejen Ali, subscribe ke channel Sifudin. Sebab memang kita cover apa yang kita boleh cover dekat channel ni. Like everything I could, I would do it. Okay, so terima kasih banyak-banyak. Korang semua memang legendary. Kita jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.